Thank you.
Oh. Saya Gia N, bang. Pelanggan aku nampak. Bang, saya Gia N. Ah, Saya Gia N dari tadi. pelanggan aku nampak. Saya tak tahu dah abang ada dashcam. Tepi-tepi pelanggan aku. Terima kau pelanggan aku. Saya ada dashcam. Ada pelanggan aku. Kau di belakang. Kau pergi sini. Kan?